Sekarang ni kita dekat apa nama dia? Forest City Kuala Lumpur. Forest City Kuala Lumpur. Kita nak naik. Jom. Baru nak puasa macam ni kan? Penat tau. Tapi tu lah. Alam free datang kan. Dia akan datang free pun. First I didn't think that I was cut enough to bleed. Then I saw my secrets getting swallowed by the sea. Atas jambatan. Betul jambatan ni. Ayat beb. Kita nak terus ke belanan. Dia jauh lah. Dia macam bentuk bulat. Macam sepulit. Kalau kena impact tak tahu lah jauh ni. Oh beg. Boleh kita ambil beg lagi. Aku kena beg dah jumpa phone. Ni. Ni dia. Ini kita tinggal ni. Ini. Yang ni. Benda paling penting yang kita nak pakai hari ni. Kita nak pakai hari ni, benda ni yang penting. Kalau tak ada, mati. Tak ada, memang habis lah. Memang hari ni penggambaran kita betul bulan puasa terbatal lah. Kita kena buka puasa juga. Okay. Kita dah packing barang kita. Kita dah ambil barang-barang ni. Stabilizer, bag-bag semua, power bank kita dah bawa. Kamera ada. Kamera ada lah. Yuk, yuk. Yes, kita ada kamera. Sebab tak hilang. Dan kita kena sambung balik perjalanan kita. Dekat ke Forest City. Gua tahu terlanggar tadi tu. Kau agak-agak kalau phone jatuh je dia. Macam penat turun bawah. Si Pai penat kan? Penat lah hari. Sebab puasa. Kita kena tengok-tengok jalan tu kan. With God as my witness, never had it so good. Jumping into love, fires, it's a dry wood. Started up as nothing, now it's good. And it's all on you.